tiba Aina masuk. Ready, ready, microphone. Hi vlog. Hi. Hi YouTube. Hi subscribe. Jangan lupa YouTube. Betul tak? Boleh, boleh tu, boleh tu. Tak nampak lah. Tapi right now we're at... Oh no, nanti orang judge kita. Alright, right now we're at the backstage of Aina Abdul punya concert. Backstage lah tapi tiga. Lagi ke kanan ya. Oi, jejak mata. Kanan bilik nombor. Sini kanan. Depan sikit. Thank you. Okey. Eh, tu. Oh, makan. Masih kosong, no setup eh. Oh, dia kat bawah. Kita orang akan duduk situ tak silap. Ni. So this is our room, and then ni bilik design ni bilik Aina Abdul. Lepas tu ni bilik Kabaho, ni bilik Pulak Ahmad dengan Am. Ini tempat makan. Tada! Ni semua dia punya seating, banner. Ni pun lagi ada banner. Besar-besar siap banner dia. Besar gila. Oh, ini untuk redemption tiket apa semua. Ada tote bag ni, nanti kita orang jual. Semua nak jual. Dan ingat dia cantik. Lepas tu, lepas tu kita ada long banner. Lepas tu, kawan-kawan saya dekat sini punya dah cari. Ha, gini. Ni plantik petina. Nanti, ni saya duduk sini. Buat. Boleh tak? Semua-semua yang banner-banner tu. Okay,
punya. Dan Abdul punya sini saya punya tempat kerja. Sudah siap. Eh, sarung-sarung dia letak balik kat sana. Ya. Yeah. Oh. Jangan siapa. Ada lagi satu, guys. Tapi bukan cara kata tak ada. Ah, ya, faham lah. Macam mana? We don't have anything to do right now. Tapi itulah, semua orang macam tengah layan diri. So I'm just sitting like a puppet kat sini. That's the t-shirt for the management and also ours, and also the dancers, the glam team, Aina Abdul team. Yeah, that's just the thing. So Datuk currently is busy. I don't know what she's doing. What is she doing? This cake, this tuan. So yeah. I think your version what was it? For tonight already like 9:25 and I just ate sandwich by the way. Pasti siapa? Pasti siapa? Tak apalah. Pulang balik. Patutlah tuan suruh ambil dua. Ya ke? Mesti tak ada orang nak.
Good morning. This is the next day. Today is Friday. So this is Festo. This is Exegus. We're at ruang. Nice water. Eh, mana you punya? Ni kan? Ayah nak minum mana? So makan-makan. Okay. Backdrop is done by Prihatin. No, I mean we assemble it. It's tea time. So this is cucur udang. This is watermelon, and we got teh tarik. Ni je? Omelette. Cucur udangnya mana? Oh. Itadakimasu. Apa cucur udangnya tadi? Kuah dia sedap. Aku ambil macam jemput bawah jual tu boleh. Bukan sedap kan? Sedap. Cantik sesia pekak. Sedap. Sedap. Dalam tu. Tak nak makan kat kaki ni. Tak apa, semua jangan cantik aku nak minta Azan nak kena cepat. Datuk belum sampai. Belum. Wah. Kau makan banyak. Sedap. Sedap dah daripada bagi. Tak apa. Saya respect. Tapi sedap dia punya kuih. Cucuk. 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 Thank you, Wei. Clean dah datang. Terima kasih. Apa? Timun, nakib tu. Timun, timun. Timun Cina. Sudah. Kenapa gelayak gini dekat-dekat? Dah lah, okey. Okey. Nanti lah nari. Dah lah kau. Cantik bising. Bodoh. Kalau suntik jatuh, tak lawak. Makan atas. Tak lawak. Tak tahulah apa diorang buat, but like, everyone was like, okay. LEDs up. Dah, you ambil gambar. Sekarang lagi dah pergi satu sama. Kalau tak flavor, spaghetti. Lebih dengan itu. Aduh, tak boleh. Lebih dengan itu. Dia wahab macam ni lah. Dengan pun, rumah macam tu kan. Lepas tu, wahab tak agus-agus. Sebab wahab kata, tak boleh tidur malam. Dia macam belasing-belasing lah. Tak boleh tidur, belasing ke? Boleh dah keras nak isap beli wahab. Janganlah malu. Jangan malu. Tak perlu malu. We have to face it. Ini tambah. Eh, mana ada lah ayat. Betul ayat. Tak keluar pun. Betul lah ayat tu kan. Tak perlu malu. We have to face it in. Betul lah. We have to face it in. Apa nak bakal? Tak nak tambah-tambah ayat. Ya, apa. Ini jadi dia. Alah, ini orang ini. Ini tak tahu. Kau cuci dah kena. Balik pun orang minta. Jangan tinggu, Mak. Balik lah. Balik keras. Sebab ni, api ni, api baik sangat tu. Aku tak boleh dua-dua. Aku juga jahat dia. Dia sepadan kat hotel. Babi dia. Nak babi yang baru bayar. Aku cakap. Baik sangat ni. Tak dengar pun sebab ni. Masa abang kata Wahab. Ibu bapa kata Agus, masuk luar ke dalam. Kita orang tampak-tampak nombor. But for now, kita dah siap dah separuh. Okay. Dah kena okey lah. Dia tak rasa ubah dah. Dia pilihan tu. Boleh lah. Under 100 day. Bench for under $150. Sleeping. Oh my god, apa ni? I have a very technical that I can.
Kalau kalau lori pahing ingat jalan tu boleh? Ooh, this is the baju that they will pamerkan, they will show you. Baju Aina yang pernah pakai. Cantiknya. Wow. Tak ada ke baju dia yang darah-darah tu? Wow. 3000 of mineral water. The bangla upahan, I don't know where. Katanya on the way. And it's only 10:25. The Masked Singer, I think so. Ooh, cute stamp lah, dapat tengok depan-depan. Itu cantik lah. Bunga raya tak sempur. Ini banner-banner ni pun kita orang buat juga. Eh, you kan? Aku tak ingat dah. So, this is all Aina's costume yang before-before this. This is from like Gegar Vaganzar. Vaganzar. This is from Gegar Vaganzar also. Gitu, kepo-kepo. Okay, I touch it. Ah, tiba. So we actually gonna tampal sticker, kasih perhatian sticker to the sparkling cream. So this is kiwi. So we did few bunch there. So yeah, orang dah start. Benda-benda sebab orang semua naik tangga kat sana. Yelah, kita tangga tutup lagi. Semua ada biji-biji yang subur yang cute tu. Alright, tiga tu isi, TV, sekali lagi.